Jadi soalan yang ke-12, ketika saya mengambil wudu, ketika saya mengambil wudu, ketika membasuh tangan kiri, tiba-tiba saya terkentut. Adakah perlu saya mengulangi wudu saya atau saya teruskan saja mengambil wudu sehingga selesai? Soalan 13, wudu akan terbatas sekiranya menyentuh kemaluan. Bagaimana pula sekiranya saya menyentuh kemaluan orang lain seperti kemaluan adik atau anak? Soalan 14, adakah wudu orang yang disentuh kemaluannya turut terbatas? Sama ke? 15, batal wudu jika suami menyentuh rambut isteri. Mana bukannya kau rambut? Okey, jawab yang kena-kena itu dah dekat sejarah ni. Okey, yang pertama, tengah ambil wudu, batal wudu. Boleh tak nak terus sambung? Jawapannya kita kena mula daripada awal balik. Mula daripada awal balik, niat balik, kemudian basuh muka dan seterusnya. Kita tak boleh nak sambung terus. Tinggal kaki je lagi. Kaki pun start pada awal. Tak boleh kita nak teruskan. Bila kita dah batal di tengah-tengah ketika kita mengambil wudu. Yang ke seterusnya, wudu terbatas kiranya menyentuh kemaluan. Kalau sentuh kemaluan orang lain, lagu mana? Imam Al-Baihaqi rahimahullahu taala meriwayatkan hadis yang sahih dengan sanad yang sahih, man massa zakarahu falyatawadda. Siapa sentuh kemaluannya, hendaklah dia berwudu. Dan dalam hadis-hadis saya tak jumpa bentuk kemaluan orang lain. Mana kamu? Tak patah ke? Ha? Bentuk kemaluan orang lain. Tapi tuan-tuan, hukum ni dia bukan hanya terhenti kepada ataupun bergantung kepada nas semata-mata. Ada perkara yang dia gunakan kias yang lebih utama, aula lagi. Sentuh kemaluan sendiri batal. Sentuh kemaluan orang lain, mana lebih parah? Ha. Saya sentuh buat saya dengan saya sentuh buat Ustaz Terhenti. Contoh. Saya tak buat. Sentuh buat orang lagi parah. Jadi yang tu lagi batal. Jadi sentuh buat orang lagi batal. Walaupun kecil, anak ke, yang biasa anak lah. Kita nak basuh pengaji dia, sentuh kemaluan anak, yang tu pun batal orang yang menyentuh. Tapi bila sebut masa, hadis sebut masa, kalimah masa sentuh adalah menggunakan tapak tangan. Kalau sentuh dengan siku, tu tak batal. Ataupun belakang tangan. Sebab itulah tuan-tuan, kalau lah seorang tu dia buang air, kemudian dia basuh begok dia dengan belakang tangan dia, batal tak wudu? Batal tak? Batal? Baru? Basuh ke belakang ni? Batal sebab dia begok. Sebab dia buang air dulu. Tuan-tuan, jadi masa dengan tangan, tapak tangan ni, dia sebut masa, dibeza dengan lamsu, al-lams. Kalau lamasa, sentuh, tak kira macam mana, dengan siku ke, dengan apa sekalipun, yang tu batal. Macam kita sentuh lelaki dan perempuan, lamasa, lamsur rajulil mar'ah. Hal tu sentuh, tak kira dengan tangan ke, dengan tapak tangan ke, dengan siku ke, dengan kepala lutut ke, sentuh yang macam tu, di antara lelaki dan perempuan, batal. Tapi orang sentuh kemaluan ni dengan tapak tangan, tu yang batal. Dan orang yang mangsa tu batal dah. Mangsa tak batal tu. Kalau tersadok contohnya lah. Tersadok, tersentuh orang, tukar sentuh, batal. Orang yang mangsa tu tak batal. Batal wudu'ul lamis lal malmus. Tukar sentuh batal. Orang yang terkena sentuh tidak batal. Dan soalan berkaitan dengan isteri ataupun suami menyentuh rambutnya. Sentuhan lelaki perempuan mengikut mazhab Syafi'i adalah batal. Bila sebut sentuhan antara kulit dengan kulit, yang tidak dikira kulit tidak batal. Contohnya apa? Rambut tak batal.
Rambut panjang, main gurau rambut. Tak kena lagi ke kulit kepala. Tak batal. Ataupun gigi. Main gurau lah tu dengan bini dia. Gigit tangan jari jari bini. Gigit tak kena lagi ke lidah. Tak batal. Gigi tak batal, rambut tak batal. Sebab dia bukan daripada daripada kulit. Kalau sentuh di antara kulit dengan kulit sahaja baru batal. Apa dalil dia? Ada orang kata tuan-tuan dalam mazhab Syafi'i ni sebab sentuh ni, sebab sentuh lelaki perempuan ni, bagaimana Aisyah menyentuh Rasulullah, cium Aisyah, kemudian Rasulullah pergi ke masjid bersemayam tanpa mengambil wuduk. Kisah tu adalah kisah, hadis tersebut adalah hadis mursal yang dhaif, tidak boleh jadikan hujah. Cuma ada hadis dalam Sahih Bukhari yang menceritakan tentang ketika Rasulullah SAW semayang malam, Rasulullah menyentuh kaki Aisyah. Yang tu merupakan dalil yang kuat bagi setengah-setengah mazhab bahawa menyentuh lelaki perempuan tak batal, itu mazhab lain. Tapi kalau kita dalam mazhab Syafi'i, dalil yang paling kuat adalah ayat Al-Quran awlamastumun nisa, mengikut qiraat yang mutawatir awlamastumun nisa. Dia ada la mastumun nisa au la mastumun nisa. La masa, la mastumun nisa, berarti kamu menyentuhi isteri. Kalau au la mastumun nisa, kamu sentuh budak batal. Jadi berdasarkan dalil ayat Quran, merupakan dalil yang kuat bagi mazhab Syafi'i. Jadi sebab apa saya sebut? Sebab kadang-kadang orang pelengkeh mazhab Syafi'i kata mana ada dalil kuat. Orang yang kata tak ada dalil, berarti dia tidak memahami ataupun tidak mengetahui dalil dalam mazhab kita.